Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, tebus voucher diskaun otomotif keluarga Malaysia sehingga RM1,000. Bagi pemilik kendaraan yang mengalami bencana banjir baru-baru ini, kerajaan telah mengumumkan inisiatif bagi meringankan beban untuk membaik pulih kendaraan menerusi voucher diskaun otomotif keluarga Malaysia. Inisiatif ini adalah selaras dengan BK Bantuan Banjir Keluarga Malaysia yang diumumkan oleh Perdana Menteri YAB Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang komprehensif dan meringankan golongan yang terjejas. Pelaksanaan voucher diskaun otomotif keluarga Malaysia ini adalah untuk pembaikan dan penggantian kendaraan penumpang persendirian termasuk motosikal, truk pickup dan van bertingkap yang rosak akibat banjir. Oleh itu, ramai yang terjejas akibat bencana banjir ini boleh membuat penebusan di syarikat otomotif yang terlibat. Bantuan banjir voucher diskaun otomotif keluarga Malaysia, kendaraan penumpang persendirian musnah akibat banjir termasuk motosikal, truk pickup dan van bertingkap. Nilai sehingga RM1,000, tempoh tuntutan 18 Disember 2021 sehingga 31 Mac 2022. Potongan terus ataupun bayaran balik melalui pusat servis pengedar sah yang berdaftar. Tarik tuntutan, penebusan, pemilik kendaraan yang terjejas boleh membuat tuntutan voucher diskaun otomotif keluarga Malaysia daripada 18 Disember 2021 sehinggalah 31 Mac 2022. Di samping itu, mereka juga dinasihatkan untuk segera membuat tuntutan dari pusat servis atau pengedar sah yang berdaftar bagi mengelakkan sebarang kesulitan. Pelaksanaan diskaun, voucher diskaun ini merupakan inisiatif dan usaha sama antara kerajaan dan syarikat otomotif yang terpilih. Syarikat otomotif akan menawarkan diskaun sekurang-kurangnya 25% bagi kerja pembaikan serta kos tunda kendaraan secara percuma dan pihak kerajaan pula akan menyediakan voucher diskaun sehingga RM1,000. Bagi pemilik kereta Proton dan Pro 2, kedua-dua syarikat tersebut menawarkan diskaun bagi alat ganti. Cara memohon, pemilik kendaraan yang ingin menebus voucher diskaun ini tidak perlu membuat sebarang permohonan. Mereka boleh menebus voucher tersebut di pusat servis atau pengedar sah untuk syarikat otomotif yang terlibat. Pengurangan kos pembaikan akan diberikan secara potongan terus daripada kos keseluruhan pembaikan atau kos penggantian kendaraan baru melalui invoice yang akan dikeluarkan oleh pusat servis dan pengedar yang sah.